出来飞影一定会帮助 YouTube。如果聚合 YouTube 的实力相当，也许会中立。此时黄泉要上马的人去隔壁待命，一有情况就准备上交 YouTube。不过大家肯定是不会同意的，他们一致决定先达成对方分数。随后 YouTube 见到黄泉，飞影和区也在不远处观察，一切准备就绪之后 ，YouTube 首先交代雷凯已经去世，瞬间黄泉妖气变。Okay, tes mic 1 2 3 ni pakai mic 1 1 2 3, mic 2 1 2 3, dua-dua mic on. Sekarang dicabut mic. Okey, saya sekarang tengah berjalan keluar dari bilik dan begitulah jelasnya mikrofon ni kerana saya berada di bilik yang lain dan masih dengar dengan jelas kan. Assalamualaikum. Testing 1 2 3 with mic. Testing 1 2 3 with mic. Hello, testing 1 2 3, testing 1 2 3 using mic Go Live.